السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين أمين Alhamdulillah berkata Imam Al-Alamah Syekh Abu Qasim Al-Kushairi Semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya Saya telah mendengar Abu Bakar bin Ashqib mengatakan Saya bermimpi bertemu Abu Sahal as saluki Dalam keadaan sangat baik Saya bertanya, Wahai Ustaz Dengan cara apa engkau memperolehi ini? dia menjawab dengan cara baik sangka kepada Tuhan. Malik bin Dinah pernah bermimpi ia ditanya, Apa yang telah Allah berikan kepadamu? Dia menjawab, Saya menghadap Tuhan dengan membawa dosa yang banyak. Tetapi Allah Ta'ala memberikan pengampunan kerana saya selalu baik sangka kepada Allah Ta'ala. لرواية كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم بجندب سبدة يقول الله عز وجل أنا عند الظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني إن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي وإن ذكرني في إن ذكرته في, إن, في إن هو خير منه وإن اقترب إلي شبرا اقتربت إليه, إليه ذراعا Wa in ilayya dhira'an iqtarabtu ilayhi ba'an. In atani yamshi ataitu harwalatan. Allah Ta'ala berfirman dalam hadis kursi. Aku akan berada di samping persangkaan hamba ku kepada ku. Jika dia ingat kepada ku dalam dirinya, maka aku ingat kepadanya dalam diriku. Jika dia ingat kepada ku dalam kerumunan yang ramai, maka aku ingat kepadanya dalam kerumunan yang lebih baik daripada mereka jika dia mendekati jika dia mendekat kepadaku satu jengkal maka aku mendekat kepadanya satu lengan jika dia mendekat kepadaku satu lengan maka aku mendekat kepadanya satu depa jika dia mendekat kepadaku dengan berjalan maka aku mendekat kepadanya dengan berlari Al-Kisah Ibn Mubarak ingin membunuh seorang kafir yang jahat. Bukannya ajam. Seorang kafir yang jahat. Atau disebut Al-Jan. Ketika waktu solat tiba, dia tidak mempedulikannya. Hingga waktu pun ganti. Dia tidak mempedulikan sehingga waktu pun ganti. Tidak mempedulikannya. Sewaktu so, orang kafir itu menyembah matahari, Ibnu Mubarak hendak memenggal lehernya dengan pedangnya. Tiba-tiba Ibnu Mubarak mendengar suara dari atas awan yang menegurnya. Wa aufu bil ahdi innal ahda Dan engkau memenuhi janji, kan janji akan diminta pertanggungjawaban. Seketika itu dia menahang tangannya. Setelah orang majusi kafir selesai mengerjakan ibadatnya, dia mengucap salam dan mengatakan kepada Abdullah bin Barak kenapa tidak kau lanjutkan apa yang kau inginkan Ibn Barak menjelaskan apa yang telah didengar orang Majusi yang menimpalinya berkata ya Tuhan ya Tuhan benar Tuhan mencela kekasihnya yang terlibat dalam permusuhan sesudah kejadian itu orang Majusi itu masuk Islam menurut satu pendapat Allah taala akan menjatuhkan orang-orang dalam lumpur dosa sehingga Zak Allah Taala disebut sebagai Zak yang Maha Pengampun. Menurut pendapat yang lain, seandainya Allah Taala berfirman, aku tidak akan mengampuni dosa-dosa, maka orang Islam tentu tidak akan pernah mengejarkan dosa. Dan seandainya Allah berfirman sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni orang yang menyungutukannya, yang menyungutukanku, maka tentu seorang Muslim tidak akan pernah menyengutukannya. Akan tetapi karena Allah Taala berfirman, wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah akan mengampuni dosa-dosa selain syirik yang kepada orang yang dikehendaki. Untuk itu maka mereka tentu akan mengharapkan keampunannya. Muslimin dan muslimat, dan penonton yang hati Allah sekalian. Diceritakan bila seorang wali Allah yang terkenal, itu imam Abu Sahal As-Sa'luki seorang ulama dalam mazhab Asy-Syafi'i dan seorang sufi yang meninggal tahun 369 Hijriah. Waktu mana dia meninggal dunia, seseorang bermimpi bertemu dengannya. Dan bertemu dalam keadaan dia amat baik. Ceria wajahnya nampak segak, segak. Nampak segala kebaikan yang ada dalamnya. Lalu kata lelaki yang bermimpi ini, apakah yang menyebabkan engkau mendapat kemuliaan ini? Maka jawabnya, kerana senantiasa bersangka baik pada Allah. Dan perkara yang sama berlaku bila ada seorang bermimpi bertemu dengan Malik bin Dina. Bukan Malik bin Dina bermimpi, tapi seorang bertemu, bermimpi bertemu Malik bin Dina. Seorang tabi'i yang terkenal yang meninggal tahun 123 Hijriah. Lalu ditanya kepada Malik bin Dina, apa yang Allah lakukan pada kamu? Dah mati ni apa yang Allah buat? Maka katanya, aku bawa kesalahan yang banyak bertemu dengan Allah. Tetapi Allah ampunkan semua kerana aku wasang kebaik pada Allah. Dalam hadis yang sahih, bila Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berkata, bahawa Allah Ta'ala berfirman, Ana indah zanni abdi bi aku menurut sangkaan hamba kepada Allah Ta'ala berkata, bila hamba ku menyangka yang baik-baik, maka akan ku berikan kebaikan kepadanya. In dhanna khairan falahu. Wa in dhanna syarran fa'alihi. Kalau seorang itu bersangka baik kepada Allah, maka Allah akan memberikan apa yang disangkakan itu. Tapi seorang yang tidak bersangka baik dengan Allah, maka dialah yang akan dapat musibah itu. Ini atas nama sifat ar-raja. Sifat yang ke-9. Sentiasa mengharapkan Allah. Antara mengharapkan Allah itu ialah wasang kebaik pada Allah. Bila kita sebut wasang kebaik pada Allah, apa maksudnya? Maksudnya Allah itu maha pengampun. Luas keampunan Allah. Luas rahmat Allah. Kata Qadiyya. Ketika mana membicarakan maksud wasang kebaik kepada Allah. Beliau berkata dikatakan maksudnya ialah bil ghufran iza staghfarani wa bil qubul iza anaba ilayya wal ijaba iza da'ani wal kifaya staghfani iaitu maksud wasangka baik pada Allah. Iaitu wasangka Allah sentiasa mengampuni dosa. Dengan syarat dia memohon ampun. Allah sentiasa menerima amalannya. Dengan syarat dia beramal. Allah sentiasa memustajabkan doanya. Dengan syarat dia berdoa. Dan Allah sentiasa akan mencukupkan keperluannya. Bila mana diminta daripada Allah kecukupan itu. Ini empat sifat. Yang membentuk wasangka baik pada Allah. Bila kita sebut wasangka baik pada Allah. Dan Allah kata aku ikut wasangka hamba ku kepada ku. Antara wasangka itu ialah mohon keampunan. Sebab kita tahu musibah masalah kita kat dunia ni dosa dan masalah kita kat akhirat juga dosa yang Allah timbang dosanya yang menjadikan manusia terjatuh diazab dihukum kerana dosa pokok pangkalnya ialah semua masalah ini dia punya usul dia ialah dosa yang lain cuma cabang-cabangnya Adam alaihissalam turun ke bumi ini dengan membawa dosanya Walaupun kita dah bahas para ambiak, dosa mereka bukan macam dosa kita. Atau lebih mudah kita terjemahkan salahnya. Namun Nabi Allah Adam AS memohon ampun. Nabi Allah Adam menggambarkan silapnya itu sebagai satu dosa. Walau Allah pelihara dia. Apatah lagi kita yang memang namanya dosa. Maka ini sebenarnya masalah. Oh imam masalah kita dengan anak-anak, masalah kita dengan pasangan kita, masalah kita, sama kita, bukan ada dosa. Kalau masing-masing cuba menghindarkan diri dari dosa, saya mereka akan kembali bertahu. Si isteri tak nak buat dosa, maka dia akan jadi isteri taat. Si suami tak nak berdosa, maka dia akan menjadi suami yang baik. Si anak tak nak berdosa, maka jadi anak yang patuh. Si ibu, si ayah juga tak nak berdosa. Maka dia menjadi ibu dan ayah yang misali. Seorang pemimpin dia tak nak berdosa. Takut dosa. Dia jadi pemimpin yang adil. Seorang rakyat takut berdosa. Maka dia jadi penasihat yang baik. Berarti ceritanya dosa. Seorang yang amanah takut dosa. Bila khianat. Maka dia akan jaga harta dengan baik. Siapapun nama manusia. Bila mana dia ada iman dan ditakutkan dosa. Itulah yang menjadikan dia akan memakmurkan bumi ini dengan baik. Baik, bila kita sebut wasangka baik dari pertama, puas akan baik, Allah tu pengampun. Bila sahaja hamba mohon ampun, Allah pengampun. Yang kedua, Allah dia menerima amalan kita. Kita beramal macam mana Allah terima. Tak saya amal ni solat tak berapa, kosong. Umrah haji pun rasa macam tak berapa. Jangan bimak Allah terima. Kita dah buat, maka insyaAllah Allah, Allah Ta'ala terima. Puasan kebaik. Memang saya katakan kita dalam ibadat banyak kekurangan. Siapa kata dalam ibadatnya penuh kesempurnaan? Dan saya kalau begitu tiga pak kerak je masuk syurga kerana ibadat dibuat. Yang benar-benar sempurna. Kita. Baik kita solat, baik kita mengaji Quran, baik kita berzikir. Baik kita buat semua kebaikan, kita tahu ada kekurangan. Banyak kurang. Tetapi wasang kebaik kita pada Allah. Allah kata, kamu buat baik, aku terima. Kerana Allah menerimanya dengan rahmatnya. Bukan Allah menerima dengan kesempurnaan ibadat kita. Allah terima sebab rahmat Allah. Contoh kita tengok anak-anak kita buat kerja. Dia buat tak sempurna. Tapi kita dah namakan dia sebagai anak rajin. Budak tu rajin tu. Bagus. Kita mungkin sudah memberi imbuhan padanya. Kerana dia rajin. Dia buat. Walau dia tak sempurna. Kita cikgu anak-anak murid kita buat kerja sekolah. Biarlah dia jawab salah pun tapi dia dah buat. Dia dah buat kerja tu dengan sempurna. Dia dah buat kerja tu dengan baik. Walau banyak salah. Tapi kita kata budak ni rajin. Cuma dia tak pandai. Tapi datang rahmat. Untuk diajar, dibimbing. Atau syafaat daripada seorang guru. Kalau kita analogikan sebagai seorang guru. Apa target Allah yang luas ampunnya dan luas rahmat. Kalau kita dah beramal, maka kita wasang kebaik Allah akan terima. Dan kita pun tak kata Allah tak terima amalan kamu. Maka kita tidak mengajar orang untuk wasang keburuk pada Allah. Kita tengok orang yang pergi haji, pergi umrah, moga Allah terima. Moga haji mabrur, umrah yang mutakabbalah, yang mabrurah. Dan begitu wasang kebaik kita. Pada setiap amalan yang kita buat. Apatah lagi bila Allah Ta'ala menyatakan, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ Siapa pun yang melakukan kebaikan walau sebisa biji zarah Allah Ta'ala akan menilainya. Allah bayar nilainya. Dan yang ketiga, maksudnya bila kita berdoa, Allah memperkenankan. Ini wasang kebaik. Kerana itu, jangan pernah putus asa untuk angkat tangan. Allah akan terima. tuan waktu mana kita berdoa, yakin Allah terima. Sama ada menerima apa yang kita benar-benar minta. Atau Allah Ta'ala akan beri apa yang lebih baik daripada apa yang kita minta. Atau Allah memberikannya pada waktu yang sesuai waktu mana kita minta. Yang penting ketika mana kita berdoa, kita tak putus asa. Yang penting ketika mana kita berdoa, kita redha. Apa pun Allah bagi, kita redha. Itu baik untuk kita. Jangan kita rasa Tuhan tak perkenang doa kita. Rasa tak perkenang itu buruk sangka. Sabda Nabi SAW Istajabu li ahadikum ma lam ya'jal Setiap doa yang dipanjatkan itu akan diperkenankan selagi mana dia tidak gopoh gapah. Apa itu gopoh gapah? Iaitu dia berkata, aku dah doa Tuhan tak mustajab. Ungkapan ayat tu salah. Contoh kalau kita kata saya dah doa Ustaz tak ada rezeki lah Jangan kata macam tu atau tak dapatlah. Dapat, lah. dapat. Kita dah kata bila seorang hamba angkat tangan, Allah malu untuk menolaknya. Inna allaha hayiyun karimun. Inna allaha hayiyun sitirun karimun. Allah itu maha malu. Siti maha menutup kaiban manusia. Kari maha pemurah. Bila mana seorang hamba angkat tangan, Allah malu bila tangannya jatuh tanpa memberikan sesuatu. Contoh kita ambil contoh gini. Kalau tuan tahu orang pemurah, seorang ulu tangan minta duit. Tuan bagi tak bagi. Tuan tahu orang pemurah. Yang cerita orang kedekut. Orang kedekut angkat tangan ke angkat kaki tak bagi semua. Kita kalau orang pemurah. Lalu seorang angkat tangan minta ulu. tak duit rm Kalau tuan-tuan pemurah tak mungkin tak bagi. Mesti bagi. Ini kan pula Allah yang maha pemurah. Hamba yang angkat tangan. Jadi, kalau tak angkat tangan pun Allah bagi. Ini kan yang angkat tangan. Yang penting jangan pernah putus asa daripada angkat tangan. Kerana sifat putus asa itu bukan sifat orang yang baik. Itu wasangka buruk. Itu Allah menyatakan la taqnatu min rahmatillah. Wa la yaqnatu min rahmatillahi illa alqaumud dhalun. Jangan pernah putus asa dari rahmat Allah. Yang putus asa rahmat Allah itu orang sesat. Wa la tayasu min rauhillah. Jangan pernah putus asa dengan kemuliaan Allah. فانه لا ييأس من رؤح إلا القوم الخاسرون. Maksudnya tidak berputus asa daripada kurnia Allah melainkan orang yang rugi. Melainkan orang kafir. Orang beriman satu baik pada Allah. Kalau kita katakan doa, Allah berkenan. Dan demikian juga kalau kita minta Allah cukupkan kita. Wal kifaya iza Allah akan mencukupkan segala keperluan kita. Dengan syarat kita mohon pada Allah. Ya Allah cukupkan keperluan kita. Lalu kita berkata. Hasbi wa ni'mal wakil. Cukuplah bagi ku Allah. Dan dia sebaik-baik. Yang menolong. Yang membantu. Yang menguruskannya. Kata Nabi SAW. Bagaimana aku merasa tenang dalam hidup. Sedangkan malaikat Israfil sedang meletakkan alat meniup sangkakala di mulutnya. Sampai matanya mendongak ke langit menunggu arahan dari Allah. Bagaimana aku boleh rasa tenang? Rasa tenang. Malaikat Israfil ni anytime nak tiup sangkakala Anytime. Macam mana rasa tenang? Lalu kata sahabat ya Rasulullah. Habis macam mana kita nak buat? Lalu kata Rasulullah, katakan Hasbi wa ni'mal wakil. Hasbi wa ni'mal wakil itu maksudnya. Setiap kali kita rasa bimbang, takut, ibu rasa tak cukup dalam keperluan kita. Ni bulan ni rezeki tak boleh belaju. Ni maintenance kita ada ni. Bayar kereta, bayar rumah. Nak bagi kemak, nak bagi kaya. Nak beli tu, nak beli ni. Ibu nampak tak berapa laju macam biasa. Katakan hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Cukuplah bagi ku Allah dan dia sebaik-baik yang membantu. Kadang-kadang kita rasa tak larat Tak larat nak uruskan keluarga kita. Macam tenaga kita ni macam berbaki separuh je. Belum umur 30-an gagahlah. Masuk 40, masuk 50, dah rasa banyak urusan macam tak boleh buat. Tak boleh buat. Kalau mandu pun ngantuk. Kalau lama-lama nak berdiri pun tak boleh. Kita dah rasa banyak kelemahan-kelemahan. Kalau kelemahan. kita pun bimbang nak uruskan keluarga kita. Kita pun bimbang nak uruskan diri kita. Ni hari ni nak ke bilik air pun rasa berat kaki melangkah. Tak berapa bergagah macam dulu. Nak pergi surau, masjid pun berat. Maka katakan hasbi Allah wa ni'mal wakil. Mintalah kecukupan itu dari Allah. Minta Allah cukupkan kita. Atau peluang kita buat iman, saya sebut tenaga kita, harta benda kita, semangat kita. Saya dah tak semangat macam dulu. Dulu semangat. Sebut je kuliah berapa kilometer, pergi. Hari ni kuliah sebelah masjid, sebelah rumah. Tak semangat ni. Mana boleh tak semangat? Walau kita lah orang ni pioneer ni, orang ni. Orang mula-mula. Semangat kuliah, semangat dengar orang ceramah. Pak kuliah maghrib, kuliah isyak. Dan di cadang Ustaz boleh tak buat kuliah tengah malam kalau Ustaz kita semangat ni. Kuliah tengah malam. Tiba-tiba luntur semangat dia. Katakan hasbi Allah wa ni'mal wakil. Allah kembalikan kembali ke semangat kita. Kekuatan kita. Artinya ini kalimah untuk kita rasa cukup. Ya, atau dengan kata lain, dicukupkan kembali apa yang berkurangan. Yang saya katakan, dulu semangat kita penuh. Semangat kita 50% juga. Dulu tenaga kita penuh. Sekarang tenaga kita 50%. Dengan slip dia nya, dengan garuknya, darah tingginya. Jadi semangat nak mengaji Quran. Nak ke mulai, nak puasa sunat payah. Katakan hasbi Allah, Ini wasangka baik pada Allah kerana Allah akan mencukupi. memenuhinya. Pak ini kata qadhiyah maksud siapa yang bersangka baik kepada Sangka baik pada pada Allah pada empat perkara ni. Sebab tu kalau kata ulama dengan mendetailkan. Tadi kita sebut benda-benda yang bersifat usul. Mau ampun, meyakini amalan diterima dan meyakini doa dimustajabkan dan juga kita katakan yang keempat tadi meyakini Allah akan mencukupkan kita. Tapi sebenarnya dalam kita wasangka baik pada Allah. Kerana wasangka baik membuka ufuk harapan pada Allah membuka kita katakan suatu keluasan dalam melihat rahmat dan sifat pemurah Allah. Dengan ada wasang kebaiklah kita akan nampak rahmat Allah. Ini yang disebut ar-raja bergantung harap pada Allah. Kerana bila mana kita bergantung harap pada Allah, kita kuat. Bila mana kita bergantung harap pada Allah, kita akan merasa lapang. Bila mana kita bergantung harap kepada Allah, kita tak pernah putus asa. Yalah orang sakit. Ketika doktor kata tak ada ubat, tak ada ubat. Ketika orang sebut ini stage paling tinggi, bahaya. Kita pergantungan kita pada Allah. Ketika mana orang kata saya tak boleh tolong, yang ni kata tak boleh tolong, ni kata saya tak boleh tolong. Kita melihat pergantungan kita pada Allah. Halakan tangan kita ke langit. Ia kiblat setiap orang yang memohon kepada Allah SWT. Dan macam kita sebut Allah itu hayyun malu. Maha malu Allah Dengan maksud Kalau hamba angkat tangan Allah biarkan tangan jatuh Tanpa apa-apa Saya dah bagi contoh yang mudah Untuk tuan-tuan faham Saya katakan tak ada orang Atas dunia ni yang pemurah Bila orang hulur tangan Minta dia pun tolak Tak nak bagi Tak ada Bila dia kerikuk Tapi Allah itu Maha pemurah Dia akan bagi Sebab itu bila Rasulullah Sampai menerangkan Sifat pemurah Allah Syaratnya kamu meminta Lalu kata sahabat Izan nuksib kalau begitu kami nak minta banyak-banyak. Tak tahu Allah akan bagi. Angkat tangan Allah bagi. Angkat tangan Allah bagi. Kalau macam tu kami nak minta banyak-banyak. Lalu jawab Nabi SAW. Allahu akhsab. Allah lebih banyak kurniaannya daripada apa yang kau minta. Jadi kita kalau minta orang banyak-banyak. Makin lama makin sikit kita dapat. Hari ni okey minta sikit bantuan. Ambil RM1,000. Nanti bulan depan, minta lagi bantuan. Ambil lima ratus. Eh kurang. Minta lagi eh, ambil RM100. Lagi hampir ambil kau, kalau tak boleh. Tak ada. Tetapi Allah SWT lah waktu kita kata, Ya Allah aku nak banyak ni. Allah bagi lebih banyak. Lebih banyak. Lebih banyak. Lebih banyak. Ini kita sebut izan. Allahu akthar. Bila sahabat kata izan nuksir. Kami nak banyaklah doa kalau kalau macam tu Allah nak bagi berlaku. Kami nak minta banyak-banyak. Kata Rasulullah SAW. Allahu akthar. Allah bagi lebih banyak daripada apa kamu minta. tu jangan penat berhenti angkat tangan. Jangan oh, pernah. Ah tak apalah sahabat, tak ayah. Malas doa. Malas doa itu wasang keburuk pada Allah. Rajin berdoa. Kita dah sebut nabi-nabi alaihi wasallatu wasallam antara watak mereka rajin berdoa. Baik kita nak faham maksud wasang kebaik pada Allah lagi yang membuka pintu harapan pada Allah. Terutamanya, terutamanya pada empat perkara. Terutama kita dah sebut empat perkara yang asas dalam wasangka baik pada Allah. Tapi dalam kehidupan kita seharian, apa yang kita nak. Itu saya kata usul kehidupan dosa kita, amalan kita. Ni yang kehidupan kita sehari-hari yang ni. Yang menjadi kebimbangan kita sehari yang apa dia? Sebagai seorang manusia. Sebagai seorang manusia yang yang kebimbangan ini dikongsi oleh semua manusia lain. Apa dia? Yang pertama masalah rezeki. Tak kira lah orang tu siapa. Dia mesti berfikir tentang rezeki. Ni kita hari ni bercakap atas politik semasa yang orang nak. Ialah bercerita tentang rezeki. Ekonomi. Kita ekonomi rezeki. Lalu kita akan menaikkan pemimpin yang boleh memberi jaminan rezeki. Dengan maksud memudahkan urusan-urusan ekonomi kita. Yang tu yang akan cuba dinaikkan oleh semua di dunia ini rezeki. Macam mana kita nak wasangka baik dengan rezeki? tuan sekalian. Bila kita mengetahui Allah Subhanahu Wa Taala akan beri rezeki pada semua hamba. Kita kena beritahu anak-anak kita, bukan kita sendiri. Urusan rezeki ini urusan yang telah ditetapkan oleh Allah. Allah berfirman, "Wa ma min dabbatin fil al ardi illa 'ala Allahi rizquha wa ya'lam ya mustaqarraha wa mustawda'aha." Dan tidak ada makhluk Allah yang melata atas muka bumi ini. Melainkan Allah Ta'ala telah menetapkan rezeki padanya. Dan Allah mengetahui di mana tempat hidupnya, di mana tempat matinya. Di mana tempat kita hidup cari rezeki dan mana tempat berkesudahan ajar kita. Itu semua ditetapkan. Kita orang Terengganu, tempat rezeki kita mungkin dekat Kuala Lumpur. Kita orang Kelantan, tempat rezeki kita mungkin dekat Selangor. Kita orang Selangor, mungkin tempat rezeki kita dekat Johor itu orang Johor mungkin tempat rezeki kita dekat Singapura. Ni orang Singapura Allah tetapkan tempat rezekinya mungkin kat Filipina. Tentang ini perjalanan ketetapan di mana kita hidup. Allah tetapkan. Kan kita tengok kita mungkin lahir di tempat ni tempat ni, tapi tempat cari rezeki kat mana? Tempat cari rezeki. Tanya masing-masing. Bercabang bersepoh tempat kita cari rezeki. Dan tak ada orang boleh halang kita. Macam mana pun kita sayang kampung, sayang mak, sayang ayah. Tapi bila rezeki panggil kita, kita ke sana. Dan semua orang faham bila urusan rezeki. Rezeki pun fahamlah tak lah abang tinggal saya 4 bulan pergi belayar ke China. Pergi belayar ke Arab. Kerja, faham. faham. Bila rezeki memanggil, dia akan tinggalkan semua yang kita sayang. Rezeki. Sebab rezeki itu menjadi yang kehidupan manusia. Jadi saya kata semua orang... Isteri dia boleh terima suami dia pergi jauh kerana urusan rezeki. Boleh terima. Mak boleh berpisah dengan anaknya kerana urusan rezeki. Anak saya kerja jauh sahaja kat Canada pun kerja. Kita izinkan. Anak saya kerja kat Tanzania. Kerja kat Afrika. Semua orang izinkan. Semua orang tidak mengaibkan bila mana seorang tu mencari rezeki di mana-mana tempat. Allah yang tetapkan kat mana rezeki. Kenapa Allah tetapkan? Supaya kita tahu bahawa luasnya bumi Allah ini. Luas. Ada orang nampak, ada orang tak nampak rezeki dia kat kampung dia. Bukan tak nampak rezeki kat kampung, rezeki kat kampung ada. Tapi bukan bahagian dia. Akhir rezekinya kat luar kampung. Ada orang bandar rezekinya kat kampung. Banyak. Kita jumpa. Jadi yang pertama, wasangka baik kita pada taksim al-arzak dalam pembahagian rezeki Allah. Tetap Allah. Sebab itu kita baca hadis. Tuan kan dalam hadis 40. Ni tengah panas ni hadis 40. Kita mengajar lama dah. Satu benda yang baik. Kita sokong lebih pada 100%. Jadikan silibus di sekolah-sekolah. Semua macam biasa lah. Orang kapil dia punya takut lain macam. Masuk je subjek sekarang lah, takut. Takut nak no, rajuk dia masuk Islam. Tapi ini untuk orang Islam. Hatta kalau orang bukan Islam tahu tentang hakikat hadis 40, saya mereka pun nak belajar. Mereka pun nak belajar. Jadi antara hadis 40 kita belajar tentang kejadian manusia. Bila mana Allah perintahkan malaikat meniupkan roh, Allah perintahkan malaikat menulis rezekinya. Rezekinya, bahagianya atau celakanya. Ajalnya di mana? Ditulis pekerjaannya dia tulis. Baik, di situ tuan-tuan. Bayangkan kita ni. Kalau keyakinan teguh di hati kita. Anak kita dalam perut Allah dah tetap rezeki. Maka apa kita nak bimbang? Dah tetap rezeki. Umpama kita dengan anak kita dapat beasiswa. Tuan-tuan nak bimbang apa lagi? Anak dia offer belajar kat universiti luar negara dengan beasiswa. Tuan-tuan dia bimbang. Tak bimbang apa tau. Take cuma pergi balik dapat duit poket. Okay. Tuan-tuan Allah dah beri dulu beasiswa ni. Kalau tuan tuan tenang kalimah beasiswa lah. Lebih pada beasiswa lah istilah. Ini saya sebut istilah untuk yang saya katakan biasa pengalaman hidup kita, tenang. Bila mak saya tahu saya terima tawaran, dapat beasiswa, mak saya pun tenang. Itu orang kampung mana ada duit. tapi anak dapat beasiswa ni. Dia pun jadi tenang. Dia tak fikir tentang kesusahan anak dia belajar sebab ada beasiswa. Contoh, bila kita tahu bayi yang kita kandung, Anak yang dikandung di isteri kita. Dah ditulis rezeki. Tuan-tuan nak beriman Kita pun tenang. Itu wasangka baik. Itu hakikat. Dan itu wasangka baik. Allah beritahu hakikat. Cuma manusia dalam menerima hakikat Allah ada dua. Satu wasangka baik, satu ragu-ragu. Orang beriman dia ada wasangka baik. Sebab itu kita tak takut beranak ramai. Kalau dikata nak berapa anak, lagi boleh beranak-beranak lah kita tak kata oh, dia, kau jangan beranak lagi duit tak cukup tunggu abang duit banyak bawa beranak tak orang Islam tak akan cakap macam itu cara cakap orang yang ragu dan orang kafir Lepas saya kata masa depan ni untuk Islam. Kan umat Islam makin ramai. Bagaimana umat Islam pegang sungguh dengan pasang kebaik pada Allah. Ar-Raja. Al maka kita akan terus memiliki, memiliki human capital ataupun tenaga manusia pada ramai di dunia. Satu hari nanti yang paling ramai di dunia ialah umat Islam. Dan ini menjadi ketakutan barat. Bila umat Islam bertambah. Baik di Rusia, baik di India, baik di Eropah. Bertambah, bertambah, bertambah. Mereka cuba sekat dengan macam-macam cara. Undang-undang immigration-nya. Undang-undang pelariannya. Undang-undang itu. Macam-macam undang-undang. Tapi kerana orang kafir, saya katakan. Dia tak ingin beranak. Tak nak beranak. Kawin pun tak nak. Kalau nak kahwin pun dengan jantan sampai jantan. Macam nak keluar anak. Okay, dia katakan ini sebagai. Yang mengusul kita cuma orang Islam. Bab ni. Orang kapil yang terima ni. Mula menerima. Transgender. Lagilah dia orang tak beranak. Jantan sama jantan. Nak mana pun duduk. Macam itu. Tak bertambah. Mati dia. Orang oh, Islam bertambah. Orang oh, Islam bertambah. Maka masa depannya untuk Islam. Tetapi untuk kuatkan lagi utuhkan lagi. Menjadi kaum Islam yakin dalam kehidupannya. Yakinlah rezeki itu telah diatur oleh Allah Ta'ala. Kata ni baik. Ada rezeki. Sebab tu kita buka bisnes apa ke, meniaga apa. Jangan takut rugi. Jangan takut tahu. Allah dah tetapkan rezeki. Cuba, cuba. Cuba, cuba. Mungkin itu rezeki kita. Jangan pernah takut untuk bekerja apa pun. Untuk buat apa pun. Kerana itu mungkin rezeki kita. Kadang-kadang orang tu Simple je berniaga. Tapi bila dah rezeki dia, Allah bagi. Simple je. Dia mungkin jual apa benda, biskut. celup coklat. Um, laku. Viral. Kaya dia. Dia mungkin jual sambal belacang. Je. Laku. Kalau rezeki dia Allah bagi. Rezeki. Bukan sebab dia bijak berniaga. Rezeki. Dia mungkin berniaga burger. Juga. Laku. Negara yang goreng. Laku. Rezeki Allah. Kuasa kebaik kita setiap orang ada rezeki. Banyak sikit itu hal lain. Tapi ada rezeki. Dan bila kita dapat sikit, kita tahu apa sebab Allah bagi sikit. Kalau dapat banyak, apa sebab Allah bagi banyak. Yang banyak tahu ini ada tanggungjawab. Saya bila rezeki banyak, berarti saya ini kena berkongsi. Kalau dapat sikit, dia kena redha. Redha. Kerana ini mungkin cukup untuk keperluan saya. Yang dapat banyak, dia kena tahu bahawa ini mungkin Allah nak pilih dia menjadi asbab pertolongan pada orang lain. Kerana Allah bila bagi rezeki tuan-tuan. Dengan keperluan kita dan masalah kita. Kemudian dia sebut dalam asal. Ini kalau bagi banyak dan kadang dia tak layak, jadi lupa diri. Ini kalau tak bagikan, jadi kufur. Maka Allah beri berdasarkan masalah hamba-hamba ni. kalau kita ayah, kita kena belakang anak-anak kita ni. Kita boleh cedok nasi. Yang si abang ni makannya banyak, kita cedok rumbu banyak. Yang adik ni jadi main-main. Kita tidur sikit je. Tahu ni sikit pun tak habis. Yang ni sedang-sedang asyik lah cedok. Kita kena ada cara gaya watak cara makan mereka. Cara kita letak pun takkan sama. Sebab itu kita ayah yang kenal anak-anak. Kita pun kena kenal separuh je. Allah maha kenal hambanya. Bagaimana Allah berfirman. Alaya'alamu man khalaq. Wahuwa latiful khabir. Bukankah yang menciptakan hamba itu lebih mengenalinya? Allah maha halus ilmunya. Halus ilmu. Masuk maha halus ilmu. Allah tahu detail manusia. Kita mak ayah ni. Walaupun kata aku kenal kau daripada besar jari pun jari. Kenal yang kasar yang detail tak kenal. Kita kan mak ayah. Waktu kita cerak. Watak anak-anak kita. Pemarah ke penyayang ke kedekuk ke. Tengok belakang dah ni. Tengok abang, tengok tiga, yang empat, lima, kenal, tujuh, lapan, sembilan, tengok. Kita membaca watak mereka berdasarkan pengalaman kita. Tapi anak ini mungkin dia berubah. Mungkin berubah. Kita tengok anak kita, anak saya ini kalau jenis tidur, payah bangun. dah kenal dah, sak, waktu tidur. Tapi anak kita mungkin waktu dia duduk dengan kawan, dia, dia bukan kuat tidur. Waktu duduk asrama, dia mungkin bukan orang kuat tidur. Waktu dia kerja. Tapi balik rumah nak lepas. Nak kodak balik dia tidur kuat. Kita pun guna tu. Memang kau ni kuat tidur. Daripada baby ni kau kuat tidur. Sampai sekarang tak ubah lagi perangai baby tu. 18 jam. Walau budak ni. Orang ni mungkin di luar. Watak dia berubah. Mak dia tak kenal. Itu yang mak gadang cikgu. Cikgu kata anak dia sokok. Dia kata saya kenal anak saya cikgu. Mana dia sokok? Saya kenal dia. Eh, dia kenal kat rumah. Dia tak kenal kat sekolah. Dia kata anak. Acik ni mulia orang. Mana anak saya punya baik sopan santun sah. Sopan santun tak pernah pukul-pukul orang. Adik dia dia peluk dia usap. Dia tak tahu kat sekolah anak dia ketua gangster. Ayah dia. Anak dia. Jadi ilmu mak ayah ni. Dia terbatas pada kawasan. tempat. Kita tak boleh kata kita kenal sangat anak kita. Kenal kita pada benda depan mata. Allah maha kenal yang gaib atau yang sembunyi atau yang nyata. Maka bila Allah bagi rezeki dengan sifat Allah yang mengenali hamba Berapa kau patut dapat? Jadi, kalau kita majikan, tuan-tuan bayar gaji pekerja. Kenapa tuan-tuan tetapkan kerja pekerja ni gaji banyak ni banyak ni? Sebab tuan-tuan tahu berapa dia patut dapat. Ni kalau dia buat masalah berapa dia kita patut potong dia. Sekejap datang kerja, kejap tak datang. berapa kita patut potong. Berapa patut kita buang terus dia kerja senang. Sebab kita tahu apa? Kekurangan kita dapat. Jadi Allah yang maha tahu. Bila Allah bagi rezeki, ada masalah. Jadi kita pun baik. kebaik. Mungkin rezeki aku kurang sebab aku banyak dosa. Lalu kita pun mohon ampun pada Allah. Allah lapang balik rezeki. Mungkin rezeki aku kurang ni hutang tak bayar. Ni dapat banyak pun tak bayar hutang ni Baik tak dapat. Jangan tak banyak. 200 ringgit je tak bayar. Akhirnya dicek ni apa. Saya selalu apa ni shock kat duit saya ni. Cek dah ada hutang tak bayar. Kita hutang tak bayar dia akan kerik ataupun dalam bahasa mudah dia dia menarik keberkatan rezeki. Sebab tu kita nak kepala ni. Mereka hutang-hutang yang bersifat penjadualan bisnes kita. Dia cakap hutang-hutang yang kita janji esok bayar esok bayar. Baik dengan mak, baik dengan ayah, baik dengan adik Pinjam Ini yang seribu baik. Esok bayar ni automatik jawab esok. Bila tanya balik, bila lagi nak bayar? Esok, esok lagi. Mesok sampai sudah. Mesok-esok dah setahun dah. Akhirnya Allah tarik keberkatan rezeki. Dia check kenapa bisnes slow-slow. Dah hutang tak bayar. Kalau kamu dapat duit banyak pun tak bayar hutang juga. Baik tak? Tak ada duit. Jadi di situ kita muhasabah. Tapi Allah beri dengan sifat adil. Maka wasang kebaik pada kita pada Allah. Allah bagi sikit atau banyak hikmah. Dan kita berfikir, apa sikit saya kurang? Tak cukup. Dosa kita dengan orang, dosa kita dengan Allah. Atau mungkin kita tak berusaha macam Allah suruh, suruh sungguh, tak sungguh. Doa pun tak baca. Maka Allah beri benda ni kekurangan supaya kita ingat ke, ke, ke kesilapan kita. Dia berikan kekurangan rezeki supaya dilihat kita dapat lihat kekurangan kita. Jangan duk tengok kurang rezeki. Tengok kurang kita kat mana sampai rezeki kita kurang. Dan bila mana rezeki kita lebih. Tengok lebih kita kat mana sampai Allah bagi rezeki lebih. Oh barangkali kita suka derma. Derma lagi. Barangkali saya dengan duit tadi banyak tolong adik beradik. Tolong lagi. Maka dia sebab duit banyak saya banyak infak. Maka infak lagi. Ke kelebihan kerana ada kelebihan yang kita buat. Kekurangan ada kekurangan yang kita buat. Maka check. Tapi Allah akan bagi rezeki dengan penuh kebijaksanaan dan hikmah dan keadilan. Itu pertama. Masakan baik kita dalam kehidupan seharian kita. Yang saya katakan, paling kita memang rezeki. Yang kedua, apapun wasangka baik kita, apapun yang kita belanja pada jalan Allah, Allah ganti. Allah Ta'ala berfirman, وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَهُوَ يُخْرِفُهُ وَهُوَ خَيْرُ رَزِقِهُ Kita baca surah Saba. Surah Sabah ayat 39. Apa pun yang kamu infakkan pada jalan kebaikan yang Allah perintahkan, Allah akan ganti. Dan dia sebaik-baik pemberi rezeki. Kata ini wasangka kebaik supaya jangan tertutup pintu infak. Ada orang kata, saya duit dah kurang. Atau aku kena kurang nak infak. Jangan. Yakin. Bila kamu infak, kan? Bukan sebab kamu infak, duit kamu kurang tak. Duit tak kurang dengan infak. Rasulullah dah sebut. Bahawa harta tak akan berkurangan dengan sedekah. Tak akan. Dia kurang sebab maksiat. Barangkali infak itulah yang menyelamatkan kita daripada terkena hukuman maksiat kita buat. Contoh kita ni, duit ni, yang kita nak banyak-banyak untuk dia bermanfaat pada kita. Sama ada manfaat sekarang atau akan datang. Sama ada manfaat bersifat cash flow atau bersifat aset. Kadang-kadang duit kita banyak bersifat aset. Ada rumah, ada tanah. Itu duitlah tu. Kita sanggup labur beli tanah walaupun tanah tu kita pun tak duduk. Tapi beli. Bagi aset. Kita rasa kita ada harta. Kita beli rumah banyak walaupun kita tak duduk. Bagi sewa pun tak. Saja saya bagi jing-jing sewa cuma. Artinya kita rasa itu adalah aset. Tuan-tuan, infak ini aset terbesar kita. Aset. Kalau tuan-tuan teruja beli aset. Ni aset saya beli kondor dekat Langkawi saat baru beli. Tiga bilik, dua bilik air. Depan pantai. Oh, bagus. Ada aset. Saya beli aset ni dekat Bangi. Saya beli aset sekarang. Dia cerita aset dia. Kerana dia menampakkan keyakinan dia pada masa depan rezeki dia. Tuan-tuan, aset paling hebat kita ialah infak. Kerana aset ini dia punya naiknya luar biasa. Tuan-tuan duk beli rumah, tuan-tuan menjangka akan naik berapa persen, berapa persen. Saya beli 100, saya nak jual 200. Tuan-tuan bercakap tentang gandaan sekali. Ini 700 kali ganda. Bila kita gagal memahami infak itu aset. Lalu kita melihat kekurangan duit kita ini sebab banyak infak. Tu nak kurangkan infak, kita silap besar. Dan kita tidak wasan kebaik pada Allah. Antara wasan kebaik yang terus umat Islam kena bina ialah. Waktu mana kita infak, Allah ganti. Sebab itu kita tidak pernah takut infak. Sebab itu kata Nabi SAW, berpesan kepada sahabat, jangan takut sedikit duit kena infak. Jangan takut. Dan itu makna kita wasang keburuk pada Allah yang tak akan membayar balik atau tak akan membalas balik. Sedangkan Allah menyatakan, man zalladhi yukhrilullah qardan hasana, hasanah. fayudha'ifahu lahu adha'afan katira. Siapa sahaja yang memberi pinjam pada Allah. Allah akan bayar dengan gandaan banyak. Allah menamakan infak sebagai pinjaman pada Allah. Tuan-tuan, kita kalau datang seorang kaya, kaya kita tahu dia kaya dia nak pinjam duit kita. Tuan-tuan bagi tak? Bagi kita tahu dia orang kaya dan dia orang baik. Kita pinjam sekejap seribu. Pinjam sekejap seribu nak bagi orang ni. Kita tanpa blank ambil. Ni orang kaya. Kerana kita tahu orang kaya ni pasti akan bayar lebih pada kita. Lebih. Tanpa kita minta. Tak payah minta lebih. Minta lebih jadi riba pula. Dia bagi. Dia semalangkan aku pinjam seribu, nak ambil sepuluh ribu. Dia pinjam pun bukan untuk dia. Dia nak beri tolong ke orang. Untuk Allah ta'ala, bila sebut pinjaman, bukan Allah perlu duit kita tu. Tapi untuk kita. Allah sebut satu kalimah untuk kita meyakini Allah akan bayar. Saya katakan kalau seorang yang pemurah pinjam, tuan-tuan tak mungkin tak yakin dia tak bayar. Tuan-tuan yakin dia bayar. Ini Allah nak pinjam. Untuk kita. Bukan untuk Allah. Untuk kita. Sebab itu antara wasan kebaik yang mesti ada pada setiap orang beriman. Apa pun yang dia belanjakan pada jana Allah, Allah akan ganti. Dan Allah sebaik-baik pemberi rezeki. Ini wasan kebaik. Atas sebab itu rezeki kita diberkati. Dan yang ketiga, ya Allah menyelamatkan kita daripada segala kesusahan. Tentang bagaimana susah dengan dalam hidup ini, Allah akan selamatkan. Ini wasan kebaik. Allah Taala berfirman, "Kul man yunajjikum min zulumatil barri wal bahri" tad'unahu tadarru'an wa khufya. Dan surah Al-An'am ayat 63. Katakanlah siapa lagi kalau bukan Allah yang akan menyelamatkan kamu daripada kesukaran, kesusahan di darat dan di laut. Kamu menyeru kepadanya dengan berendah diri dan dengan penuh rasa takut kepada Allah. Kata Allah janji, apa pun benda susah dalam hidup, kita akan keluar. Kita dah sebut sebelum ini. Fa'innama al-usli yusra Wa inna ma'al usri yusra. Di sebalik kesusahan ada kesenangan. Dan di sebalik kesusahan ada kesenangan. Allah Taala berfirman, "Saya ja'alallahu ba'da usri yusra." Allah akan jadikan setiap benda yang susah lepas tu senang. Kita tahu orang tak ada kaki kena potong. Nampak tak susah, susah. Susahnya tak ada kaki. Tapi akhirnya Allah menjadikan susah di sebalik tak ada kaki, jadi senang. Dia tetap boleh bergerak ke mana pun, walau tak ada kaki. Bukan kadang-kala kemampuannya lebih daripada orang ada kaki. Yang tak ada kaki pun ke masjid, yang ada kaki tak pergi. Allah beri dia kemampuan lebih. Yang ada orang tu tak ada tangan. Nah, itu mula-mula kekurangan kesusahan. Akhirnya bagaimana sebalik kesusahan tadi, Allah jadikan kesenangan. Dia dah terbiasa tak ada tangan dia boleh buat kerja lebih pada orang lain. Contoh kalau tuan-tuan pergi tempat orang yang buat kraft tangan. Yang tangan tak ada. Dia anyam dengan kaki dua. Dia punya seninya cantik. Saya tengok ni anyam dengan kaki. Ambil kaki dua ni hanya budak perempuan. Dua-dua tangan tak ada. Dia buat bakul. Ni kita yang ada dua tangan belum tentu boleh buat bakul. Beli bakul je boleh. Buat tak pandai. Artinya lah Allah beri sesuatu yang yang dulu rasa susah, akhir senang. Senang. Contoh yang buta, akhirnya cemerlang dalam belajar, ramai. Yang tak buta, tak belajar macam dia. dia. Di sebalik kekurangan ni, ya Allah beri kelebihan lain untuk tunjukkan susah tadi. Allah ganti dengan senang. Senang. Setiap kali kita belajar daripada pengalaman hidup, apa yang susah? Contoh sepanjang tuan-tuan hidup lah. Sampai hari ni. Benda yang susah. Cuba cerita sikit. Susah. Cerita pada diri sendiri. Dan tengok bagaimana Allah melapang kesusahan tu jadi senang. Allah lapangkan dengan cara. Yang luar biasa. Kita cerita susah apa? susah nak besarkan anak. Cerita dulu sekarang dah senang. Semua anak dah besar. Dulu masa kecil-kecil ni masa anak anak-anak uwek ni kecil. Kecil tuwek kata orang kamu saya. kecil tuwek tu pani kita buai satu kita dukung satu ceritanya teruk saya adik beradik saya dekat setahun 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 ini bila cerita macam mana mak saya jaga jadi pergi kuliah seorang letak dalam buai dia pergi kuliah buat buai seorang ayuh buai seorang nyusu seorang dia pegang tiga setahun-tahun dekat-dekat susah dulu cerita susah kita beli anak kecil-kecil. Hari ni anak besar, kita rasa senang. Kalau tahu macam ni, beranak ramai lagi. Tapi dulu kita susah. Susah jaga malam, tak ada tidur. Anak ni menangis, ni menangis, ni menangis. Tanya orang ada anak kembar. Susah jaga anak kembar. Yang ni diam, yang ni nangis. Yang ni nangis, yang ni diam. Tak ada tidur malam. Insya. Sure. Hampir nak hilang otak. Hilang akal. Boleh gila. Dulu, cerita dulu. Sekarang senang. Anak ni, ni boleh suruh ni, ni, suruh ni senang. Jadi raja dah sekarang. Maksudnya tuan-tuan sekalian, kalau kita belajar pengalaman hidup, yang tuan-tuan cerita susah-susah tu, lihat senang hari ni. Besok hari ni ada susah lain pula, akan senang lagi hari yang akan datang. Last kali kesenangan kita dalam kubur. Rehat. Akhirnya apa yang kita pernah rasa susah, tak susah rupanya. Dia sebut dalam hadis. Didatangkan orang yang paling susah dalam dunia. Paling susah sekali. Lalu Allah celupkan dia dalam syurga sekejap. Lalu Allah Ta'ala kata, apakah kamu pernah susah di dunia? Dia kata, tak pernah. Dek hebat ni mak syurga, dia lupa dia pernah susah. Tak, tak pernah susah. Kita bayangkan keadaan tu. Sebab tu kita sebut. Kuasaan kebaik kita pada Allah. Walau apa pun susah hari ni. Tuan-tuan cerita susah hari ni. Baik yang kita anak kecil. Yang cerita nak dapat kerja payah. Kelak tuan-tuan akan rasa yang susah tu cuma mimpi. Hari ini tak ada. Realitinya, saya tak susah. Yang pernah masuk uak dulu hari ini, oh, Alhamdulillah, dululah masuk uak dulu. Oh, Okey. Yang dulu mungkin kena penyakit itu, penyakit ini sekarang, Alhamdulillah. Tak ada masalah. Demikian dia akan terus sekitaran dia. Yang keempat, atas nama wasangka kebaik kita pada Allah. Wasangka kebaik buat Allah akan menolong hamba-hamba. Tuhan tolong. Tadi Allah melepaskan kita dari kesusahan. Yang keempat ini, bila Allah sebut dalam Al-Quran, kita baca surah Al-Ma'idah ayat 56. Dalam makna wasangka kebaik. Wa man yatawalla Allah wa rasuluhu walladhina amanu fa inna hisballahu humul ghalibun. Siapa yang menjaga Allah, memilih Allah, memilih rasul dan memilih orang beriman, memilih orang beriman, ketahuilah sesungguhnya parti Allah itu yang akan menang. Tentang antara benda dalam hidup yang kita nak menang. Siapa pun jiwa menang tu ada, sebab tu dia minat pasukan bola sepak, dia minat takraw, dia minat ahli politik, dia minat... Benda tu tak akan ada manusia yang kata, saya tak minat apa-apa, bohong. Dalam jiwa kita, sentiasa kita ingin menang. Sebab tu bila buat pertandingan, ramai orang masuk, buat award, ramai orang nak. Sebab menang itu fitrah manusia, nak menang. Kita kalau kalah, walaupun bukan kita main, kita rasa sedih. Pasukan bola sepak kita kalah semalam, 12-0 sahaja. Nangis kita ni. Nangis. Eh, awak main ke? Tak main. Habis. Sebab pasukan saya. Kalau ramai mana orang demam, kerana pasukan-pasukan dia kalah. Kalau ramai mana orang teruja, kerana pasukan dia menang. Walau dia tak main pun. Dia cuma tukang sorak je. Tukang sorak. Tapi dia gembik. Ini fitrah manusia. Fitrah. Jadi kalau dia tak minat bola, dia minat lomba basikal pula. Tak lombak, tak, tak minat lomba bersihkan, dia minat. Dia minat, minat. Ada benda dia minat dalam dunia. Kalau dia kata, saya tak minat apa-apa, bohong. Dalam dia awak ada keinginan jual. Paling kau awak minat politik pula. Bila kita minat politik, kita nak suruh menang politik yang kita sokong. Mesti. Walaupun kita bukan calon, tak menang kita demam. Calon tak demam. Calon lelek-lelek. Calon mungkin lompat parti lain pula. Kita ni penyokong demam. Misalnya, contoh. Maka Allah Ta'ala beri tips kemenangan. Kalau kamu dalam hidup pilih Allah dan Rasul. Dan pilih orang beriman, Allah sentiasa tolong. Kamu akan menang. Kalau Zohi nampak kalah, akan menang. Ini janji Allah. Pilihlah Allah. Pilihlah Rasul. Ini pilih untuk mendaulatkan perintah Allah. Dan sunnah Rasulullah. Dan pilih orang beriman bersama kamu. Jangan pilih orang kafir bersama kamu. Orang beriman. Kalau orang kafir ada, dia tak boleh jadi dominan ataupun merangka dasar hanya untuk memastikan hak dia. Tapi secara dasar kita umat Islam. Kenapa? Kerana kita yang diperintahkan oleh Allah untuk menegakkan agama. Orang kafir, mereka tak diperintahkan untuk tegakkan apa-apa. Mereka cuma nak tegakkan hawa nafsu. Dapat bahagian mereka, okey. Mereka cuma nak bisnes, nak itu. Itu dia mereka nak. Kita tuan-tuan, orang yang beriman. Kita akan ditanya apakah kita menjaga agama Allah atau tidak. Kita nak kuasa politik bukan sebab kita nak duit. Nak tegakkan agama Allah takut Allah murka pada kita itu yang rasul-rasul buat. Bukan rasul-rasul nak jawatan, nak sesi bukan, menegakkan agama Allah. Jangan sampai ada anak-anak kita terlibat dengan yang Allah murka, dengan kita sekali balanya. Kan itu kita memilih Allah, rasul dan orang beriman. Yang juga pilih Allah dan rasul. Ini bersama kita yang ini kita bina perjuangan. Begini kita bina perjuangan dan kita akan menang kerana kita bina perjuangan yang asas yang jelas. Jadi saya katakan kita ni tentang fitrah nak menang tu ialah fitrah manusia. pun orang ni dia akan minat sesuatu. Dia sokong sesuatu. Itu normal. Tapi biarlah kita sokong ada prinsip. Kita nak sokong sesuatu ada prinsip. Maka prinsipnya memilih Allah dan Rasul. Daripada prinsip inilah kita yakin Allah akan menolong. Tak akan kalah. Maka jangan bersedih lama. Terus bangkit untuk melakukan kerja menegakkan agama Allah tu bangkit. Karena itulah dia orang yang wasang kebaik pada Allah dan sentiasa berharap kepada Allah. Baik, ini maksud. Ana inda dhanni abdi bi. Aku mengikut sakat sangkaan hamba ku pada ku. Dia dah sebut tentang empat usul asas. Berkait dengan dosa, berkait dengan amalan, berkait dengan doa, berkait dengan kecukupan hidup. Kemudian kita sebut empat asas yang menjadi kebiasaan kita hidup. Masalah rezeki, masalah belanja pada jalan Allah, masalah kesusahan dalam hidup yang kita sentiasa tempuh dan masa pertolongan Allah. Sentiasa wasan kebaik pada Allah. Saya kita akan lihat pintu Allah sentiasa terbuka luas. Cahayanya sentiasa terang benderang. Pertolongannya sentiasa datang. Kekuatannya sentiasa ada. Semua kebaikan itu pada wasan kebaik pada Allah dan pada pergantungan harapan pada Allah. Wallahu bisawab.